I'm a yeme. Don't be keep me live my life, dragon. Aja mafia abe. Jadi apa ya? Aja sandal. Malau. Jam jalan double par force. Kim pita kar kora. Mikul. Dapat kau. Yang lagi jeli ko. Par force. Zigi marre. Bakal. Bakal lagi ya. Ayo challenge. Tuh lah si kau eh, katirem. Dia ye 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 katirem lah. Ada sahaja Amerika. Baju di awam abila. Anggur awam. Ini yang nama re, yang nama sumber. Alasan baik muda. Dua zara dapat kau re. Dua zara dapat. Kau dah jual. Ah. Kau dah nyanyi awal tak? Lepas mumsim barang. Bukan nyolong pun ada retur. Dal par force. Yarun rek. Yarun rek melu je bolu. Kerja terus. Alaju kita tahu. Nenek bimbing antren alaju orang ni nalo. Mereka jawab le. Dugo alaju. Ini nak everything. Aku alaju. Bisa jeng antren. Bisa nenek kalah le. Alaju main nenek aman. Bisa kamu kaidan. Dah aman karau. Wah leg bisa bi. Aman tul karau. Bejau. Bisa bejau. Sikit dia bejau. Kon bisa kan. Mafia apa ini di prepare. Dan. Apa jalan lagi? Sabi ya, Bi. Apa lokar? Zul. Zul. Wah, yang apa lokar? Aisyah Falu. Gerakut. Isi biar jalan. Galib-galib biar jalan. Mabal, handa dapat satu ni. Am, am dasarnya banyak dek. Umar, bagus. Ayo bagus. Untuk marus, mana hari ni? Saya, hari ini dunia esan. Kalau dah miron tu jadi perisian. Tak marus kuah. Hello. Selamat pagi. Aja abu, menolong juga tetap. Tapi, tapi neng jadi gini. Kamu tak betul nyombi alat jual di Amerika. Wah, tapi neng alat jual nyombi berminyak. Sekali. Orang mana leh? Cisup. Cisup. Wajar cisup. Wajar, wajar cisup.